lakini rende ikio kwa tayari kwa chali ya vintemi ero tomera na yango kwa kunerinde kwa TV tomero ngoge maande ero tosoe kabu moi sawa kwa rali ndebuna toko cha tuwa kwa rama ngana hali anaye kwa ngainia ya sawa wana mwari mwakini alipari mwakura sana shi mwasa matole kwa ni ayu yaspi mwakari Eh, muna chikuwa ngora kati na chete ngachikora utu ku ngachikora ndo chengo nya kosoa chi. Wa. Nande njuri kiomet. Parastato. Parastato ngamani tani unity kiyo to kiyo to ka kwa cost account. Cost accounting ne wate sab unity koroku finance accounting. Finance accounting nenga kiyo monta as an example you have to Two shillings. Inga kete nere wacha waika, eki nere igo. Example, 2007, 5 bob, ayye nge kukuru mwagani. Saai kukucha 2020, 5 shilling, ayye kukuru ekeviri. Ono kwa rege, a difference nere ega. Ekeviri by that time. Ekeviri by that time, ayye nge kwa nguweso mwono. Lejue kukuru 50 cents. Ono, nandumuru mwonde, kukuru ando tuare Apa kong communication? Communication ni yang terletak di orang sana. Tapi ni most guys bawa kau guna ni engkau kau pandai exam. As an example next month I'm sure kita ada attachment. Kerang kau kau cakap ada attachment. Last moment nak kau kau present. Asyik balik aku nyonya. Pasti nak kau kau beka sahaja tu balik aku nyonya. Dari kau bisu cakap ni. Mungkin gaya engkau kau guna ni jamai. Last mari tangan. Asyik Kau ni kata, nanti lazim hari tangan ni kau kasih obat kuat. Pakai nyara bantu mak. Kita tadi orang dah dia pandai wasi. Di tu seras tenai, nadi aku cakap wasi. Nee grup eli itu ya dumbar. Nanti kanya bantu tapi, kau nyari kerja tingkan. Kanya bantu tapi kerana sama nyawa. Pakai kata seras, kata ya sant. Kerja tapi wah sant tuan, aku nyara aku present. Nanti aku mana. Eh, unit yang dia korok entrepreneurship. Entrepreneurship. Nengga kita tahu, entrepreneur, namun tu dia buat view ya, dia buat kerja. Laki ni bawa no, tama itu buat cak. Kuarat. Bawa no, example, no dia tu buat cak, kau beres, dia buat sebiji kambal. Laki ni bawa nengga tu buat cincir dia buat present. Laki ni tu buat tu ada cincir, dia cuma sepiu semua orang orang. Aina yang mana? Kau ibu. Aina ni mana mukion dah kau kelas. Agriculture. Agriculture no gali. Nengga tu si no gali. Motuara mole chingo. Ana sa mga na yu? Tiranje yung kuwara ki matrix, na matrices, na appendix. Plus, chips, and tomatoes. Kula tigira abundi ngwe tencha gandhi, eh? Kwa kubuka ni vyonsi, ngaye vine ngwe evaporate. Aya wala. Nice lunch. Same. Tak bantu kan dek, bawa angkut mobil kiri aje cuma bawa orang kerumun tak kira nak berusir bintu gomote. Bawa orang yang kau dah angkut. Muka tu, bawa orang kau. Muka kau sena kita. Muka kau yang kau ke? Muka rata itu ciri orang sena cikgu maru. Kajing kan? Kita si kuis ini na ciri cuma betul style dia tu. Napa na? Tuan na angkut so baru kau tamaru. Na, ayang aku ada apa? Tata na kira di kodi mana, tu punya nama warna cikgu dia kini na. Di kodi yang mana mata? Warna komersial siaga mata, uji jangan jira kau cuci mata, engkau maru. Sejuta atau kan siaga ini mana warna ini? Ayam mata. Uji siaga sayu muka suku, engah ibu nora, tebal engah itu ramor rego cik. Kau maru di mata, dia sebal kau sama rezeki mana? Tuano, na iku nanti dimbokiri kau ya, tandoor wo, lagi tayo roro. Tuano, umumkan orang ayah kal, umumnya tenar kal kau kembali rasanya meji, sebuih siapa itu montuk itu tadi umumnya nusan. Takari koruga muabu mana? Takari koruga kau kura geruban. Aau. Ena mana? Kita semua tanya view mana tu sih? Ya, ya, ya. Asing yang jutomo tagete yang dekat ni bawa tadi. Ero. Tomo dia yang nongko jisau baru baru. Ego pidi tuh tomo. Tuh tomo. Ego pidi tuh tomo. Lagi ni bawa nama itu na yang kau kau mana itu na dekat kau roll negi apa kau lima je. Lagi na na bawa view kasih yang jumpa berbaik ke? Ah, ego na mana ni bawa ni tu koran tu tuh tuh biro. Tuh tomo. Sawa tuh tomo. Tuh tomo. Toru unde kau sah. Toru unde. Toran agi mana ya? Yeah.